Bab 63, Golongan Munafik. Apabila orang-orang munafik datang kepadamu, wahai Muhammad peace be upon him, mereka berkata, kami mengakui bahawa sesungguhnya engkau sebenar-benarnya Rasul Allah dan Allah sememangnya mengetahui bahawa engkau ialah Rasulnya, serta Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pengakuan mereka adalah dusta. Mereka menjadikan sumpahnya, atau akuannya, sebagai perisai, untuk menyelamatkan dirinya dan harta bendanya daripada dibunuh atau dirampas, lalu mereka menghalang, dirinya dan orang lain, dari menurut jalan Allah. Sesungguhnya amatlah buruk apa yang mereka telah kerjakan. Perbuatan buruk yang demikian kerana mereka mengaku beriman di hadapan orang-orang Islam kemudian mereka tetap kafir sesama sendiri, maka dengan sebab itu dimeteraikan atas hati mereka, lalu mereka tidak dapat memahami yang mana benar dan yang mana salah. Dan apabila engkau melihat mereka, engkau tertarik hati kepada tubuh badan mereka, dan kelalukannya, dan apabila mereka berkata-kata, engkau juga tertarik hati, mendengar tutur katanya, kerana manis dan fasih. Dalam pada itu, mereka adalah seperti batang-batang kayu yang tersandar tidak terpakai kerana tidak ada padanya kekuatan yang dikehendaki. Mereka kerana merasai bersalah, sentiasa dalam keadaan cemas sehingga menyangka tiap-tiap jeritan atau riuh rendah yang mereka dengar adalah untuk membahayakan mereka. Mereka itulah musuh yang sebenar-benarnya maka berjaga-jagalah engkau terhadap mereka. Semoga Allah membinasa dan menyingkirkan mereka dari rahmat-Nya. Pelik sungguh, bagaimana mereka dipalingkan oleh hawa nafsunya dari kebenaran. Dan apabila dikatakan kepada mereka, marilah, bertaubat, supaya Rasulullah meminta ampun kepada Allah untuk kamu, mereka enggan sambil menggeleng-gelengkan kepalanya dan engkau melihat mereka berpaling dari bertaubat, serta mereka berlaku sombong angkuh. Tidak ada faedahnya kepada mereka, samada engkau meminta ampun untuk mereka atau engkau tidak meminta ampun, Allah tidak sekali-kali akan mengampunkan mereka. Sesungguhnya Allah tidak memberi hidayat petunjuk kepada kaum yang fasik. Merekalah yang mengatakan kepada orang-orang Islam di Madinah yang menolong Rasulullah dan orang-orang Muhajirin, janganlah kamu membelanjakan harta kamu kepada orang-orang yang ada bersama-sama Rasulullah supaya mereka bersurai, meninggalkannya. Padahal bagi Allah jualah perbendaharaan langit dan bumi, tiada sesiapa pun yang dapat memberi atau menyekat sebarang pemberian melainkan dengan kehendaknya, akan tetapi orang-orang yang munafik itu tidak memahami hakikat yang sebenarnya. Mereka berkata lagi, demi sesungguhnya, jika kita kembali ke Madinah, dari medan perang, sudah tentu orang-orang yang mulia lagi kuat pihak kita akan mengusir keluar dari Madinah orang-orang yang hina lagi lemah pihak Islam. Padahal bagi Allah jualah kemuliaan dan kekuatan itu dan bagi Rasulnya serta bagi orang-orang yang beriman, akan tetapi golongan yang munafik itu tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu dan anak pinak kamu daripada mengingati Allah dengan menjalankan perintahnya. Dan ingatlah, sesiapa yang melakukan demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Dan belanjakanlah, dermakanlah, sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada kamu sebelum seseorang dari kamu sampai ajal maut kepadanya, kalau tidak, maka dia pada saat itu, akan merayu dengan katanya, wahai Tuhanku, alangkah baiknya kalau engkau lambatkan kedatangan ajal matiku ke suatu masa yang sedikit sahaja lagi, supaya aku dapat bersedekah dan dapat pula aku menjadi dari orang-orang yang soleh. Dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya dan Allah amat mendalam pengetahuannya mengenai segala yang kamu kerjakan.